Assalamualaikum, kembali lagi dalam YouTube channel Bros Irham. So hari ni kita akan unboxing ubat aku. Ni sebenarnya ubat aku sebenarnya, tapi aku pernah makan sebab tadi aku tengah semua. So aku makanlah ubat. So kita akan makan. Kita akan buka yang pertama. Kita buka. Susah ni guys. Okey. Yang ubat pertama adalah daripada nama mak aku adalah Dini. Ni ubat Dini lah. So korang tak boleh tunjuk, kita akan tunjuk Dini saja. Sebab nama mak aku adalah Liney. Lepas tu, sekejap. Dia ubat apa ni tak tahulah. Tapi ubat ni macam dia boleh gunakan dulu. Sebab dia sesama lah. Mak aku sesama. So mak aku belilah dekat klinik perubatan ni. Tapi korang tak tahulah. Jadi mak aku sesama. Jadi mak aku pun makanlah ubat selsema. Okey, so yang kedua ini ubat apa ni? Panadol. Panadol. Ubat ni ubat apa? Panadol kan selalu ubat demam Ubat demam Kalau aku salah kau komen lah. Ubat demam. Jangan aku makan ubat demam sehari. Kalau aku demam aku makanlah ubat ni. Nampak ubat ni. Dia ubat dia putih-putih tau. Kalau ubat macam ni, kalau ubat ni, yang ni apa ni? Kita buka je. Kita buka ni. Okey, kita buka lah. Sama je, semua ubat putih. Ubat mak aku pun ubat telan. Ubat adik aku je tak telan. Aku, ayah aku, abang aku. Sebab aku dah pandai dah. Abang mana ada? Aku tak ada abang, aku je abang. Okay. So ni apa pula ni? Ni biji pil. Selsema gerai katal. Ni tak tahu pasal apa, tapi aku rasa ubat ni kot. Tapi ubat ni macam ni macam putih kat ubat ni, nampak. Tapi dah tengok balik. Tapi ni lain. Korang ni lain sikit. Ni ubat hitam. Ini kan ni ubat putih. Ni ubat putih. Ini ubat macam hitam. Macam diamond play button ada. Tapi tak ada lah diamond. So apa ni? Ni apa pula ni? Ni ubat warna biru. Ni biru. Ubat dia warna biru. Ni ubat warna biru. Ni cahaya. Jadi macam tak nampak lah. Ni Panadol. Panadol macam biasa lah, warna putih. Ubat demam mesti warna putih. So ni biru lagi. Ni biru lagi. Lepas tu biru lagi. Aku ada biru banyak. Ni putih ke? Tapi ada putih satu sebab hilang semua. Aku dah makan habis. Ni lain. Ni macam ubat apa ni? Ni ubat pil. Macam pil ada. Pil ajaib. Ubat pil. Ubat pil lah. Macam pil lah. Ada macam pil sikit-sikit. Macam tu lah. So ini apa ni? Ni ubat biru. Pak. Ubat biru. Ni macam ubat biru sikit lah. Tapi dah habis lah. Ini ubat dah habis. Kecil je. Ubat dia kecil. Tapi dah habis. Ni lain. Ni ubat oren. Ubat oren lah ni. Sebab ni macam buah oren. Ini warna biru. Nampak warna biru. So ini warna biru. Okey, kalau sebab selalu ni mak ayah aku pakai. Mak ayah aku, abang aku. Abang aku. Akulah abang. Okey. So jadi jangan lupa untuk like, share, subscribe channel Bros Irham. Bye. Bilalah aku nak membesar. Bye.